Mari kita menulis nombor dalam perkataan 11 hingga 20. Okey anak-anak semua, pastikan anak-anak menulis perkataan di atas garisan biru. Huruf jangan tinggi sangat tau. S I S B I B L E S last. 11. 11. D U du E A 2. B I B L E S last. Belas. 12. 12. T-I-T-G-I-G-A 3. B-I-B-L-E-S last. Belas. 13. 13. Empat. Empat. B-I-B-L-E-S last. Belas. 14. L-I-L-E-M-E-M-A 5. B-I-B-L-E-S last. Belas. 15. 15. E-E-N-E-M 6. 6. B-I-B-L-E-S last. Belas. 16. 16. T U T J U H J 7. B I B L E S last. 11. 17. 17. L E L B E N pan 8. B-I-B-L-E-S last. Belas. 18. 18. S-E-M sem. B-I-B-L-E-N lan. 9. B-I-B-L-E-S last. Belas. 19. 19. Akhir sekali. D U D E A 2. P U O L U H 10. 20. 20. Pastikan anak-anak semua tulis di atas garisan biru dengan cantik ya. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pastikan anak-anak menulis huruf di atas garisan biru. Huruf yang berekor dan bertiang pastikan di bawah garisan ya. Okey, bye.